Ini adalah notis penting dari bagian pihak mahkamah. Ada satu tuntutan saman. Ingin mendapatkan keterangan yang lebih lanjut, sila tekan kosong. Ingin mendapatkan keterangan yang lebih lanjut, sila tekan kosong. Ini adalah notis penting daripada pihak mahkamah. Ada satu tuntutan sama. Ingin mendapatkan keterangan. Selamat petang, Mahkamah Tinggi Kanan Polis. Ya. Hello. Ya, Puan, apa boleh saya bantu ni, Puan? Saya pun tak tahu. Ini telefon yang tadi siapa yang call saya. Okey, di sini Puan Ang Siwi Liu. Okey, saya Mr. Lauren daripada Pencakbelan Division N401 Mahkamah Tinggi Kanan Polis. Baik, Puan Ang, kenapa Puan tak lapor diri ke mahkamah hari ini dan mahkamah akan berlangsung untuk sebutan kes 2 jam daripada sekarang, Puan Ang? Saya tak dapat apa-apa buat pun. Puan tak ada terima apa-apa ke, Puan Ang? Tak ada. Saya dari KL. Bagaimana saya pergi polis? Saya pun tak pernah pergi polis. Kenapa kalau macam tu, saya akan buat pengesahan melalui nombor IC Puan. Saya takut saya pun tersilap dari orang sekarang ni. Okey? Nama Puan, nombor IC Puan 6809-2204-5128. Okey, maksudnya Puan sekarang ni memang tidak tahu apa-apa tu, Puan. Tak tahu. Okey, saya akan jelaskan kepada Puan apa yang terjadi sebenarnya di atas nama Puan Ang, ya. Okey. Di atas nama Puan Ang ni ada terlibat dengan satu kes kemalangan yang berlaku pada tarikh 26 hari bulan 8, 2019. Pada jam 11.38 minit malam, jalan simpang 4 Matahari Kangar Polis dengan menaiki kereta Honda Civic warna putih nombor plat JGL 6889 yang disewa dengan nama Puan Ang Siwi Li. Ada sewa kereta ni ke, Puan? Tak ada. Ada sewa kereta ni ke? Tak ada. Saya memang ada di KL 16 kan? 26 hari bulan, satu minggu lepas. Saya memang di KL. Saya tak pergi mana-mana. Cepat min, maksud Puan, pada tarikh dan masa kejadian, Puan memang ada dekat KL dan memang tak ada pergi ke polis, betul? Betul. Okey, baik. Puan, kenal tak seorang lelaki Melayu yang bernama Zulkifli bin Abdul Razak? Tak kenal. Tak pernah kenal dia, ya? Tak pernah. Okey, untuk pasangan Puan Ang, Zulkifli ni, dia adalah owner kereta Honda tersebut. Dan pada malam kejadian, dia ada tampil membuat satu laporan dan duduk Puan Ang yang sewa kereta dia. Sebab dia ada membekalkan bahan bukti, iaitu sewa agreement antara dua pihak yang ada maklumat pribadi Puan. Jadi macam mana maklumat Puan ada dalam perjanjian sewa kereta tu, Puan Ang? Saya pun tak tahu. Puan Ang, saya dengar percakapan Puan Ang macam memang tidak tahu apa-apa tentang kes ni, kan? Saya tak tahu, memang tak tahu. Okey, baik. Kalau macam tu, saya ada beberapa soalan nak tanya dengan Puan Ang. Okey, sebelum ni, Puan Ang pernah hilang IC ke ataupun tercicir maklumat daripada Puan Ang dekat mana-mana tempat awam? Saya pun tak pasti. Tapi kenapa tak pasti? Sebab dalam fikiran saya, dalam andaian saya, Puan Ang, kemungkinan ada pihak yang tak bertanggungjawab curi pakai maklumat terbalik Puan Ang buat sewa kereta ni. Sekarang ni Puan Ang adalah suspek untuk saya. Tapi ni perlu disiasat lebih dahulu, Puan Ang. Sama ada andaian saya ni betul ataupun tidak. Dan sekarang ni Puan Ang adalah suspek utama dalam kes ini. Dan kes ini telah menjadi kes yang masif. Sebab melibatkan seorang mangsa yang berusia 15 tahun. Dan mangsa sekarang dalam keadaan yang koma. Baik, Puan Ang, saya di sini Mr. Lauren sarankan kepada Puan Ang segera beri keterangan awal kepada IPD Mata Air. Ditangguhkan tarikh pembicaraan terhadap kes ini dan minta pihak polis sana bersihkan nama baik Puan Ang dalam kes ini kerana Puan betul-betul tak terlibat, ya. Okey. Sekarang ni Puan Ang ada dekat mana? KL. Okey, tak apa. Saya di sini boleh bantu Puan Ang. Saya akan sambungkan talian ini melalui talian kecemasan.
khas untuk Puan berhubung terus kepada IPD Mata Air untuk Puan memberi keterangan dengan segera. Puan mau? Tak payah. Saya sekarang saya pergi tu balai polis yang dekat sini. Saya pergi cek dulu. Saya cek dulu dan saya telefon balik ke klinik. Oh, Puan nak buat saya makan lagi ke Puan? Ya, memang. Saya nak buat. Jam daripada sekarang. Tak apa, saya pergi sana balai polis di belakang kedai saya sahaja. So, saya pergi cek dulu. Okey, buat saya makan dulu. Lepas tu, make sure dalam masa 2 jam, saya bagi tempoh dengan Puan sampai ke mahkamah untuk pembicaraan terhadap kesi, ya. 2 jam memang tak boleh sampai. Bagaimana saya nak sampai ke mahkamah polis? So, saya kena balai polis dulu. Kalau Puan... Saya pergi balai polis dulu, beritahu polis itu, dan polis akan telefon awak, tengok bagaimana dulu. Boleh? Okey. Saya tak menghalang Puan kerana Puan nak pergi kepada polis. Tapi semacam juga, orang akan panggil Puan pergi ke IPD Mata Air untuk memberi keterangan. Lepas itu, incas officer itu akan hantar laporan baru kepada pihak mahkamah. Baru pihak mahkamah boleh batalkan pembicaraan terhadap kes ini. Puan faham tak maksud? Ini adalah semua... Ya, saya tahu. Tapi memang 2 jam saya tak dapat pergi polis. Bagaimana saya boleh 2 jam pergi polis? Betul kan? So, saya kena beritahu ini punya polis dulu. Tak apa. Saya pergi balai polis dulu. Okey, saya mahalang Puan, Okey, saya pergi balai polis. Okey, thank you. Lepas